I know. Hi, assalamualaikum. Okay, Farah nak jawab soalan yang korang dah bagi semalam. Jawab soalan yang korang tanya. Suka untukku nyanyikan lagumu. Kenapa suka? Sekejap. Jawab berbawah, eh? Okay. Lagu sukar untukku sedih. Macam mana Farah dapat feel bila menyanyi? Okay, Farah nyanyi actually waktu tu Farah betul-betul menghayati lagu tu. Kena mengesai jalan cerita dia. Dan baru kita boleh membawa lagu tu dengan dengan penuh feeling. So, the next one is lagu sukar untuk ni. Okay. Lagu sukar untukku ni idea siapa? Actually lagu ni fully record by main lyrics dengan composer by orang yang sama, iaitu Amir Haris. Farah hanya menyanyikan lagu ini saja. Then thank you for Amir Haris for give the opportunities for me. Okay. Lagi. Thank you. Okay, lagu ini kisah dia tentang apa? Lagu dia mengisahkan tentang seorang, kisah dia kisah benar. Seorang lelaki ni dia Amir lah, means cerita dia lelaki ni dah berkahwin dah dengan perempuan ni, dah nak berkahwin, tapi at the end perempuan tu back to dia punya ex dia. So diorang tak jadi kahwin disebabkan cinta orang ketiga. Ha, gitu. So cinta terhalang lah cerita tu. So lelaki tu membawa diri dengan hati yang lara dan dia buat lagu. Nanti music video buatlah sama music video Siti Kuasi. Okay, insyaAllah. Dan Farah akan bagi tahu coming soon macam mana jalan cerita dia. So korang pun boleh bagi Farah suggestion macam mana Farah nak buat jalan cerita tu. Okay? So at least Farah boleh tahulah macam mana idea yang korang nak. Pendapat lah. At least bagi pendapat kat Farah. So assalamualaikum Farah, selamat pagi. Jemput makan mi soto lebih pedas lebih. Dekat mana tu? Okay, berapa lama keluar nak keluar MV? Around itu Farah tak pasti. Mungkin bulan depan Farah dah start shoot ataupun bulan 3. Kita tengok feedback pada korang punya feedback lah. Kalau korang nak lagu tu cepat dikeluarkan, MV tu cepat dikeluarkan, kita akan buat cepat. Okay? So don't worry, apa-apa Farah akan update dekat Instagram. Apa maksud sukar untukku? Sukar untukku means generally bila orang faham, sukar untukku means susah untuk dia nak menerima apa yang jadi dalam hidup dia. Ha, gitu. Sekejap. Gitu. Okay. Apa yang Farah suka tentang lagu ni berbanding dengan lagu yang Farah sebelum ni? Okay. Lagu sukar untuk ni unik dia. Mungkin daripada gerak lagu tu, mungkin dia punya arrangement. Yang sebelum ni Farah punya lagu, it's more to macam lele, pop lele, kan? So now it's more to modern, gitu. So Farah try to build up lagu baru, lagu next yang korang suka. Macam mana Farah kaji apa yang korang nak. Dan alhamdulillah, feedback dengan lagu tu orang suka, Farah suka. Thank you so much. Sedap gila lagu tu, 5 kali saya dengar. By the way, saya Maisara. Okay, thank you so much yang dah tengok lagu Farah di YouTube. Yang belum tengok, korang boleh search di Aris Music, China Music, China YouTube, Aris Music, Sukar Untukku. Dan korang boleh search juga di Joox dan juga Spotify, any macam-macam mana korang boleh cari. Kat Joox boleh, dekat Spotify boleh. Carilah, ada. Kak belanja lagu Blackpink. Farah tak tahu, Farah tak lain K-pop. Adakah ada cerita di balik lagu Farah? Okay, lagu suka untukku memang cerita benar. Memang cerita totally betul daripada Amir Haris. Amir Haris ni membuat lagu ni dengan perasaan, dengan penuh jiwa. Dan lagu ni disampaikan dengan jiwa juga. Alhamdulillah. Thank you so much for feedback. Okay, ni Farah dah tahu. Okay, siapa penulis lagu ini? Dan sudah sangat. Okay, thank you. Lagu ini ditulis oleh Amir Haris. Dan komposer pun Amir Haris.
Kak Farah makan tak lagi, tak makan lagi. Nak ambil gambar? Boleh, boleh. Kat mana awak? Oh, okay. Okay, dia boleh lama-lama kita. Si, saya kat pulau dengan Redang Hotel, saya Redang Reef Resort baru lagi. Oh, iya ke? Eh, Reef Resort kat mana semalam? Reef Resort. Reef Resort. Redang Reef Resort. Kita Redang Lagoon. Belakang. Ah, ada, okay. Thank you. Okay. Okay. Semoga berjaya. Ni Farah dah jawab. Okay, ni Farah tak faham. J, apa soalan awak ni? Kenapa sukar untuk ku nyanyikan lagumu? Nyanyikan lagumu tak faham. Kenapa suka untuk ku? Kenapa suka untuk ku? Mungkin lagu ni susah untuk dibawa dan sangat sangat dramatik lagu dia. Okay, thank you so much. Dan kepada orang Sarawak, jumpa Farah 23 hari bulan ni di Sarawak Miri. So, jumpa ada di sana. Okay, cukuplah sampai di sini sajalah Farah. So, see you guys. Bye-bye. Assalamualaikum.